せたね。ほい。Round one. Fight. Round 4. Fight. Perfect. Final round. Fight. Round one. Fight. Round three. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. You win. 待たせたね。 Round 1. Fight. 2. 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
Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. KO. You win. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Round one. Fight. Round two.
Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. またせたね。 Round 1 Fight. Great. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. またせたね。 邪魔するな。 Round 1 Fight. Round 2. Fight.
Round three. Fight. Round four. Fight. KO. Final round. Fight. Get ready for the next battle. Matasetane. Round one. Fight. Round two. Fight. Round three. Fight. Matasetane. Jama suru na. Round one. Fight. KO. Round two. Fight.
待たせたね。 Round 1 Fight。 Round 4 Fight Final round. Fight.
セレン。待たせたね。ラウンド1ファイト。チュッハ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 ッKO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Excellent. 待たせたね。 Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. You win. Excellent.